Tengok-tengok bulan depan Vivo keluarkan flagship phone dia dan reviewer yang sama dia ulang ayat yang sama. Ini adalah flagship phone terbaik yang saya pernah main untuk 2023. Minum dulu. Kalau anda nak support saya, anda boleh beli termos ni. Link beli ada dalam ruangan description box below. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat datang ke channel YouTube Mona Lisa. Anda bersama saya, Asraf Jafri. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Ini adalah podcast so anda boleh tekan play, minimize. Anda boleh sambung kerja anda sambil dengar saya membebel. Untuk makluman anda, podcast Mona Lisa pun boleh didengari dekat Spotify. Link ada dalam ruangan description box below. Saya go through Facebook Facebook saya jumpa satu post yang menarik dia upload oleh pencuri meme dia upload gambar lelaki menari dengan muka yang serius saya percaya orang Thailand lepas tu dia ada tulis perkataan pengulas tag Malaysia dalam perjalanan untuk review flagship Android terbaru dan kata ianya phone terbaik pernah dihasilkan. Dalam kurungan, dorang semua pakai iPhone. Dia nak kata yang tech reviewer Malaysia ni dia puji smartphone Android gila-gila tapi sebenarnya dia pakai iPhone. Okey, itu dia punya post tu dan post ni dia dapat 136 komen at least ketika saya record video ni. Kemudian dapat lebih dari 1000 react. Ada yang like, ada yang ada ada yang ada yang uh, gelak, ketawa, haha macam tu kan. So saya nak react ataupun ulas meme yang di-upload ni and nak jawab beberapa komen sebab nak tarik video ni supaya lama. Saya upload spot, uh, apa podcast sebelum ni 8 minit. Orang komplain, orang kata pendek, tak puas nak dengar. So, kali ni saya akan cuba tarik video ni. Kasih panjang-panjang anda puas hati gitu. First sekali, sebenarnya kita kena tengok dalam skop yang lebih luas dia seben uh, dia bukanlah tentang Android phone sebenarnya kalau kita tengok iPhone pun dia ulang benda yang sama ketika pelancaran iPhone 15 Pro Max ah uh, yang lepas dia punya CEO Tim Cook dia pun bagi tahu yang ini adalah iPhone terbaik yang pernah kami hasilkan and ayat ni diulang-ulang setiap tahun ketika mereka lancarkan iPhone 14 iPhone 13, even masa Steve Jobs masih hidup pun mereka ulang ayat yang sama. Ini adalah iPhone terbaik yang pernah dihasilkan dalam sejarah Apple tu sendiri. Kalau iWatch pun sama juga. Uh, ini adalah iWatch terbaik yang pernah dihasilkan oleh Apple. Kalau iPad pun sama. Everything memang sama saja. Ayat yang sama diulang-ulang. Sebab apa? Sebab kita kena faham istilah flagship sendiri. So, flagship produk ni adalah produk yang menjadi taruhan syarikat tu. Kalau nak dianalogikan macam contoh, satu sekolah dia nak masuk pertandingan bola sepak peringkat kebangsaan lawan setiap negeri kan. Jadi, sekolah tu dia tak bodoh nak hantar pelajar tahun satu yang tak pandai sepak bola pun. Yang kaki bangku orang kata, dia mesti pilih pelajar-pelajar dari tahun lima ataupun tahun enam yang betul-betul skill macam Ronaldo yang padu gila. So, inilah yang menjadi Taruhan mereka. That's why setiap tahun dia akan keluar yang lagi bagus, lagi bagus, lagi bagus. Mereka nak ada satu produk yang boleh compete dengan orang lain. Macam kalau Apple mereka akan hantar iPhone 15 Pro Max, mereka akan fokus yang Max Series punya. Lepas tu kalau Samsung S Series, kalau uh, kalau Xiaomi dia ada Xiaomi 11 macam tu kan. So flagship phone ni adalah smartphone yang mempunyai hardware yang paling advance and kalau uh, that's why saya kata dia tidak terhad kepada Android sahaja sama juga untuk iPhone pun sama memang sebiji sama dan situasi kedua saya nak explain kepada anda kalau kalau kita follow tag YouTuber ataupun reviewer dia akan kata bila bila Oppo keluarkan keluarkan flagship phone mereka dia akan kata ini adalah flagship phone terbaik pernah dihasilkan untuk 2023. Uh, tadi kita bercakap tentang brand, pernah dihasilkan oleh brand tu kan? Tapi sekarang kita bercakap the whole year dalam satu tahun macam tu. Tengok-tengok bulan depan Vivo keluarkan flagship phone dia dan reviewer yang sama dia ulang ayat yang sama ini adalah flagship phone terbaik yang saya pernah main untuk 2023 kat mana Oppo tadi ha, tadi dia kata Oppo yang terbaik sekarang Vivo pula dan bulan 8 Samsung keluarkan dia punya flagship phone contoh saja eh? Samsung keluarkan dia pun ulang ayat yang sama dia kata ini adalah flagship phone terbaik yang saya pernah hasilkan untuk yang saya pernah main untuk 2023 mana Oppo dengan Vivo tadi tadi kau kata yang ini adalah flagship phone terbaik dan sekarang bila Samsung keluarkan Samsung pula yang terbaik kan jawapan dia macam ni oh sebab kita kena faham flagship phone ni adalah phone taruhan kan so bila Oppo keluarkan ketika tu memang Oppo adalah yang terbaik lah but then Vivo dia dia tengok Oppo apa yang Oppo keluarkan ni kita nak fight kita nak fight kita kena buat penambahbaikan so lepas mereka buat penambahbaikan baik dari segi hardware ataupun feature ataupun dia punya software so mereka keluarkan and mereka keluarkan lambat sikit lah daripada Oppo tadi then Samsung dia ada masa dalam 6 bulan untuk mereka improve mereka punya produk untuk lawan Oppo dengan Vivo boh tadi that's why bila samsung keluarkan mereka punya flagship phone of course dia punya flagship phone lagi bagus compare dengan dua yang tadi saya sendiri saya sendiri kan kalau saya nak kongsikan dengan anda monitor. Monitor untuk tahun 2023 berlaku isu yang macam ni. Kalau anda cek balik, pada awal 2023, monitor 24 inci IPS panel 144Hz harga dia sekitar RM600 hingga 800 800 Malaysia. But then, harga monitor jadi makin makin affordable, makin murah, makin murah. Latest ni anda boleh cek monitor 24 inci 100Hz pada harga RM350 Malaysia. Masa promosi 12-12 tak silap saya, harga dia dalam RM308 Malaysia saja untuk cooler master GA24 uh, So uh, Balik pada cerita monitor tadi Mula-mula saya review katakan katakan uh, Januari saya review monitor 24 inci 144Hz dengan harga 600 of course saya agak kata ini adalah monitor budget gaming terbaik yang saya pernah review untuk tahun 2023 Tiba-tiba bila masuk March uh, monitor 24 inci dia uh, harga dia dah jatuh lagi jadi RM400 Malaysia IPS panel dia punya refresh rate dari 144Hz Dia jadi 165Hz that's uh, so so saya akan ulang benda yang sama saya kata ini adalah monitor gaming terbaik yang saya pernah uh, main untuk 2023. Even kan guys, ada pengalaman yang macam saya baru je settle video yang kata yang 144Hz tadi, esok tu sampai monitor yang 165Hz. So dalam masa kita kata 2 minggu macam tu sebab saya cuba publish video satu produk, satu jenis produk dalam masa 1 minggu ataupun 2 minggu sekali. Jadi dalam masa 2 minggu tiba-tiba ada dua monitor terbaik yang saya pernah main untuk 2023. Ini situasi yang saya nak anda faham lah. Jadi uh, dua situasi yang saya dah explain dalam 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 apa dalam meme ni dan persoalan yang timbul kan adakah video yang di publish ataupun ulasan yang dibuat tu scripted dan diatur oleh brand tersebut. Saya tak nak cerita tentang reviewer lain, saya kongsikan pengalaman saya sendiri. Uh, masa kalau produk tu dihantar kepada saya baik dibayar ataupun di loan biasanya saya akan uh, first kali apa yang uh, step dia ialah mereka akan bagi kepada kita beberapa rujukan ada benda yang mereka nak highlight kepada kita macam contohlah uh, untuk smartphone ni benda yang paling mereka nak highlight adalah kamera so kamera ni saya kena ulas gila-gila saya kena tunjuk dia punya potential kepada anda dan dia ada sub point lah point-point lain macam dia punya size dia punya design and so on and untuk uh, itu sekarang saya boleh kata kepada anda brand-brand ni macam lebih matured. Ah ha, ini thanks to reviewer-reviewer barat yang lebih outspoken lah. Kalau kita tengok macam Mr. Who's The Boss dan juga MKBHD dia buat satu video. Dia, dia dua dua orang ni adalah du, kita kata public figure yang paling besar lah dalam dunia tech review ni. So dia pun ada buat video macam bagaimana media manipulate. Dari situlah mungkin media-media ni terasa sikit ataupun brand-brand ni dia terasa sikit mereka jadi lebih open lah. Kalau dulu saya ingat lagi saya dapat satu sponsor dari brand start dengan huruf R which is itu adalah smartphone pertama yang saya dapat review and saya dapat smartphone tu saya buat skrip saya hantar kepada mereka ini adalah standard practice saya uh, sampai sekarang pun kalau nak review benda saya akan buat saya akan buat skrip even untuk podcast pun saya akan buat skrip sebagai saya punya rujukan supaya video saya tu akan jadi lancar lah akan jadi smooth saya buat skrip saya hantar kepada mereka dalam skrip tu adalah benda yang saya tak berapa berkenan ataupun kalau kita compare dengan smartphone lain yang harga lebih kurang sama smartphone dia tu brand out tu lebih rendah jadi dalam skrip saya saya highlight benda tu so mereka check mereka pun bagi tahu oh skrip ni tak lulus kalau tak ubah benda ni jangan publish and mereka tak akan bayar saya Disebabkan itu adalah first deal saya kan. Pengalaman pertama, saya tak pandai nak handle klien. Saya tak pandai nak counter balik benda ni. Saya follow je lah apa yang mereka buat. Tapi seriously, dalam hati saya macam tak boleh. Aku kena sampaikan dekat audience aku yang aku ditekan oleh brand art tu. That's why saya buat video susulan lah. Which is sebenarnya tak professional juga. Sepatutnya saya just diam-diam sahajalah. Ataupun saya tolak job tu kan. Apa-apa pun, itu adalah first job saya. Itu adalah pengalaman saya lah then, latest ni kalau so far lah, kalau ikut pengalaman saya, bila saya buat skrip, saya hantar kepada mereka, ada part yang mereka tak berkenan pun, ataupun part yang saya kritik mereka, mereka boleh accept, mereka boleh terima, cuma janganlah kutuk gila-gila sampai nampak phone ni tak berbaloi gila untuk belilah, uh, mereka okay, open untuk dikritik and ada sesetengah brand mereka okay sangat-sangat untuk kita sebut mereka punya rival, sebab uh, dari situ orang dapat compare kan, untuk tahu satu-satu produk tu bagus ke tak, memang kena buat comparison punya jadi ada brand yang still dia macam tak bagi kita sebut brand lain ada brand yang mereka ok untuk kita sebut rival mereka so depend lah cuma yang saya nak kata kepada anda kebanyakan brand sekarang walaupun video tu dibayar mereka lebih open lah yes mereka ada suruh kita highlight beberapa point macam dia punya kamera dan sebagainya but then uh, yang lain tu mereka open mereka open, mereka bagi uh, even kalau dulu untuk review smartphone ataupun produk ni mereka hantar seminggu sebelum supaya kita tak ada masalah yang panjang untuk test betul-betul smartphone dan cerita benda bagus sahaja tapi sekarang kadang-kadang smartphone tu mereka hantar sebulan sebelum so kita ada masalah untuk test lama-lama makin lama kita test satu-satu smartphone ataupun produk tu sebenarnya review tu akan jadi makin genuino oh. sebab kita akan kita akan encounter banyak problem lah uh, so itu dari segi scripted saya tak nak sentuh orang lain saya tak pasti orang lain macam mana tapi saya pengalaman saya macam tulah saya akan hantar script mereka akan go through balik ada benda yang kena ubah so kita ubah tapi mereka lebih open tak adalah atur sangat-sangat lah then uh, dekat meme ni juga dia tulis uh, dorang semua pakai iPhone actually so far saya kenal saya kenal tech reviewer Malaysia ni sebenarnya tak ramai yang pakai iPhone oh. anda boleh tengok video terbaru dari Faz uh, dari Faiz Zainal uh, Faz Channel dia ada sebelum ni lah dia ada buat uh, satu video santai apakah smartphone yang tech reviewer Malaysia pakai so anda boleh tengok lah tak silap saya Teku dia pakai Honor lepas tu Muaz dia pakai Xiaomi uh, macam uh, Fazli Halim yes dia pakai iPhone Faz sendiri pun dia pakai iPhone tapi sebenarnya tak ramai lah yang pakai iPhone ni uh, kebanyakan kebanyakannya pakai Android macam saya sendiri pun saya pakai Android Saya ada iPhone Saya ada iPhone 12 Max uh, Pro Max Tapi itu adalah Second phone saya Bila saya kena review Produk-produk Yang berkait dengan iPhone Barulah Saya akan guna iPhone tu And Saya ada iPhone tu pun Supaya saya dapat Biasa dengan mereka punya iOS Ataupun mereka punya UI lah Jadi Kalau kita nak tuduh Semua Ataupun kebanyakan Tech reviewer Malaysia Dia pakai iPhone Bagi saya tak Okay Kenapa Tech reviewer ni Dia kata smartphone tu Mantap gila ini adalah flagship phone terbaik untuk tahun 2023 sebagai contoh tapi dia pakai phone lain macam saya sendirilah Aa, saya sendiri ada dua sebab Yang pertama Saya dah ada phone yang mantap aa, Macam sekarang Walaupun saya pakai second hand phone Saya pakai Xperia 1, 2 ni Dia walaupun Walaupun ini adalah second hand phone Kalau keluar flagship phone yang lain Saya rasa macam tak ada kepentingan Untuk saya upgrade ke smartphone tu Yes Smartphone tu punya spec Dia punya performance Dia punya everything sangat-sangat bagus Tapi untuk saya Asalkan ada video 4K Dia punya UI smooth uh, Lepas tu boleh guna semua benda apa kita kata apps-apps yang saya nak guna tu baik. Jadi tak ada kepentingan. That's why daripada saya guna smartphone tu lebih baik saya jual saya dapat duit kan. Uh, itu sebab yang pertama. Yang kedua nak migrate phone ni dia leceh sikit lah. Especially untuk apps-apps banking uh, kita terpaksa macam kalau Maybank to you eh. Sekarang kita kena pergi ATM bila kita tukar smartphone. Benda ni leceh untuk orang yang memang tak suka keluar rumah uh, macam saya ni uh, dia jadi satu reason yang besar. Saya cerita dekat wife saya uh, sebab sebelum saya tukar kepada kepada Xperia ni first kali saya ada iPhone. Uh, saya ada iPhone 12 Pro Max. Lepas tu saya ada dapat uh, Honor X9b uh, yang lasak gila tu. Yang tu memang bagi saya phone yang paling mantap ah, uh, mantap ah uh, untuk bawah 2000 ringgit Malaysia. Bukan setakat dia tahan lasak, bukan setakat dia punya performance smooth everything lah everything tentang Honor X9B bagi saya perfect lah untuk harga bawah RM2,000 Malaysia tapi saya fikir macam saya tak guna sangat so saya pakai yang paling simple iaitu saya pakai Honor juga tapi Honor X7B which is smartphone yang harga RM700 Malaysia saya ada dapat Samsung something saya lupa harga dia RM1,000 Malaysia saya ingat saya nak migrate ke Samsung lah saya suka dengan Samsung punya UI saya, saya suka gila dengan One UI One OS One UI lah Tak silap saya Samsung punya UI tu Tapi bila Tengok dia punya video Dia tak ada 4K punya video Saya nak video 4K Saya nak video 4K Jadi bila saya check Saya jual Samsung Harga RM1,000 Saya fikir Apakah smartphone bawah RM1,000 Yang saya boleh guna Saya jumpa Sony Xperia 2i ni lah Actually Dari Honor Saya tak tukar pun SIM card Dari Honor X uh, Bukan uh, Honor 7B tadi X7B uh, Bukan eh, Sonor uh, Sonor uh, Honor uh, 7B tu saya tak tukar SIM card ke Samsung. Saya dapat phone tu sebab ialah saya dapat hadiah dari someone Saya tak tukar. Phone tu memang ada dekat situ sahaja. Uh, saya tunggu Xperia saya ni dapat. Masa wife, wife saya tanya, kenapa tak tukar je ke Samsung tu? Dan Honda tu letak tepi kan? Saya bagi tahu dia boleh sebab ceh Sebab Maybank to you nanti saya kena pergi ke ATM. Untuk wife saya, dia rasa macam, Benda kecil pun tapi besar-besarkan. But yes, untuk saya dia adalah satu benda yang sangat-sangat besar. That's why, eh, kalau saya dapat smartphone flagship, smartphone tu memang mantap gila, tapi saya tak akan tukar dia kalau smartphone saya sekarang dah memadai. Sony Xperia 1 II ni, walaupun harga dia bawah RM1,000 Malaysia, dan dia adalah use phone bagi saya sangat-sangat best lah kalau nak dibandingkan dengan mana-mana smartphone yang harga Bawah RM1,000 Malaysia. Ada alang-alang saya sentuh kan. Uh, adalah beberapa kelemahan dia. Macam contoh dia tak ada face uh, detection. Kita tak boleh nak buat face unlock. Lepas tu saya benci gila dengan button kamera yang ada dekat kanan ni. Button ni buat kita senang tersentuh and tak boleh nak tukar. Dia akan automatic buka kamera. Dan ada beberapa lagi. Nanti lepas saya pakai lebih sebulan saya akan review baru lebih genuine kan. Harga dia dalam 700 something lah saya beli. Saya pun lupa. Okay, itu tentang itu tentang apa kita kata ulasan terhadap meme tadi sekarang kita nak baca Baca komen yang ada dekat sini uh, Ada orang ni komen dia kata Ini adalah flagship terbaik phone bla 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 Dalam poket Apple eh, Apple 14 Ah uh, ni, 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 ni yang tadilah sama lah kan Ni ulasan yang sama dengan tadi Lepas tu ada juga yang kata Review phone starter pack Baca spek kat GSM Arena bulat-bulat Tanpa bagi apa-apa pendapat uh, Depend, depend uh, Bagi saya ok je nak baca GSM Arena Cuma uh, just untuk makluman anda Kadang-kadang smartphone yang masuk Malaysia walaupun dia sama model contohlah S23 yang dijual dekat US dia tak sama spesifikasi yang dijual dekat Malaysia tak sama tu bukanlah bermaksud yang dia punya RAM berbeza atau dia punya storage berbeza macam contohlah US dia keluarkan dengan Snapdragon uh, tapi dekat Malaysia dia guna Mediatek contohlah ataupun Exynos macam tu benda ni berlaku that's why nak baca 100% dekat GSM Arena tu bagi saya macam bahaya jugalah better check uh, yang Malaysia ni spesifikasi dia macam mana untuk orang awal-awal okey lah that's why dia kata starter pack which is saya setuju uju dengan dia. Lepas tu ada juga yang kata dah tu kerja dia ni. Okey. Lepas tu ada juga yang menarik. Ada yang kata macam uh, smartphone tu baru launch tapi dah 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 uh, kata uh, saya dah guna smartphone tu 2 minggu. Uh, dia kata macam Katakanlah uh, smartphone ni launch hari ni Lepas tu video dia keluar Dia pun kata Oh saya dah pakai 2 minggu tak reviewer tu lah Kata saya dah pakai smartphone ni Selama 2 minggu And dia punya performance bla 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 And so on uh, Macam saya bagi tahu Untuk reviewer ni Biasa kita akan dapat phone Lebih awal uh, Seminggu 2 minggu Ataupun sebulan Ketika dapat phone tu Kita memang dah sign contract Yang kata Kita tak boleh nak Dedahkan smartphone tu Kepada umum Kalau kita dedahkan Kita akan diambil tindakan Sama ada kena bayar denda Ataupun banyak lagi lah kena saman ke something like that that's why sebenarnya reviewer-reviewer ni dapat phone awal mereka akan buat video even video tu siap biasanya 3 hari ataupun 4 hari sebelum lah sebab video ni lagu uh, walau, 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 walau bagaimana sekalipun kita kena submit dulu kepada klien klien check juga satu kali sebab bimbang ada kesalahan fakta lah so that's why sebenarnya dia tak jadi isu sangat seterusnya hmm, Nah ada yang bagus ni, dia tahu habis tu takkanlah kalau buat review Android, kena pakai Android juga. Takkan review MERS... kena pakai MERS? Betul juga kan. Nak macam mekanika kan. Mekanika, Abang... ab japa, dia review dia review Tesla. Takkan Takkanlah wajib ke atas dia untuk pakai Tesla. Lepas tu, memang setiap beli kali review phone flagship mid-range akan buat test kat game PUBG and Genshin Impact eh. Oh, macam ni oh. Dia tak adalah wajib oh. Tapi sebab kita kena tahu uh, majoriti rakyat Malaysia, dia akan main game-game tertentu. Sama juga dengan majoriti orang Eropah dia ada game-game yang uh, mereka minat. Uh. So bila kita review kepada audience kita, of course kita akan review benda yang majoriti lah, ya. uh, majoriti. Kenapa PUBG Mobile dan juga Mobile Legends adalah kerana memang dua game tu yang dapat uh, tackle lah hati rakyat Malaysia. Ramai gila yang main game dua tu. And kenapa Genshin Impact? Walaupun Genshin Impact ni sebenarnya tak ramai sangat orang main kalau nak dibandingkan dengan PUBG Mobile dan juga Mobile Legend tadi adalah kerana dia punya requirement tu. Requirement grafik tu tinggi. So kita boleh check uh, sama ada smartphone tu dia punya performance macam mana. Kalau dia dapat run Genshin Impact bermaksud yang smartphone tu mantap gila lah. ah uh, that's why ada Genshin Impact dekat situ. Saya pergi ke Taiwan. Taiwan dia macam PC lah. Taiwan dia, dia tak main Dota 2 Mereka main Overwatch Jadi Bila jual Kita tengok iklan-iklan dekat Taiwan Iklan PC dekat Taiwan Mereka akan highlight Overwatch lah Kalau mereka highlight Dota 2 Orang tak tahu pun Dota 2 apa kan Lepas tu uh, Ada kata paid review Review yang jujur bagi aku Golden Retriever Dan seorang lagi Orang UK botak Aku lupa dah nama apa uh, Yang ni saya no comment Saya tak nak sentuh tentang uh, Apa Tentang reviewer-reviewer lain Lepas tu kalau dia tak pakai iPhone macam mana nak tahu Android itu terbaik? Elok dah dia leh buat perbandingan tu. <laughs> lepas tu lagi kata paid review, uh, lepas tu orang bandingkan dengan reviewer makanan. Dia kata apa beza yang tukar review makanan puji melambung? Uh, lebih kurang. Saya pun tak tahu kenapa dia, uh, dia actually reviewer sama saja dekat mana-mana kan. Tukan review phone ni... Member-member dia orang tak? Uh, seorang beli yang lain pinjam... Untuk review... Ikut turn... Uh, sekarang jarang oh... Benda tu... Dulu yes... Dulu yes... Especially dalam... IT punya industri... Macam satu grafikat... Kita akan... Uh, kita akan pusing oh... Kita akan hantar dekat review lain... Lepas tu hantar dekat review lain... Hantar dekat review lain... That's why dia akan... Share-share... Ikut turn macam tu lah... Lepas tu lagi... Nama pun content creator... Haha... Yang review makanan lagi lah... Tak berani nak condemn makanan tu... Tak sedap... Lepas tu ayat sentiasa hmm ini padu babe tiap-tiap tahun drama sama cerita sama meme sama hmm Lepas tu lagi Hipokrit tahap dew tahap Dewata raya, semua phone terbaik sampai pening nak pilih yang mana satu. Saya dah explain kepada anda tadi. Lepas tu can I have okay, a girl tak dapat. Berani buani buat page paling jujur bila buat tag review, bila dia review memang kau-kau bagi tahu apa yang dia suka, apa dia tak suka, tak ada cover-cover. Okay Menarik tentang page Berani Buat. Actually saya belajar nak counter balik dengan klien bila klien macam saya cerita case R R tadi kan. Bila klien tu dia demand pelik-pelik, actually saya belajar dengan Syafiq berani buat. Aa, macam mana kita nak counter klien macam ni? Dia suruh saya bagi macam bila klien tu approach kita, kita terus bagi yes or no. Aa, kalau kau nak aku review produk kau, tak kisahlah berbayar ke tak berbayar ke, kau kena follow step aku. Yang pertama, macam contohlah untuk saya sendiri, saya ada dua pattern review punya. Yang pertama, kalau review tu percuma, kalau dia sekadar bagi produk sahaja, saya tak akan hantar skrip kepada dia dan dia tak boleh nak ubah apa-apa. Ini ini saya punya condition pertama. Let's say dia nak paid review. Okey, saya boleh hantar skrip kepada dia. Kita boleh bincang apa yang nak highlight lagi, apa yang kena betulkan lagi. Then, saya akan record video, saya akan edit, saya akan hantar dekat dia dan dia boleh baiki sekali lagi. Jadi, ada dua term ni. Kalau dia setuju, dia boleh proceed. Kalau dia tak setuju, dia tak dia takkan proceed lah. So, kita terus bagi yes or no. And Syafiq berani buat dia yang ajar saya benda tu. That's why kalau anda macam Afiq Tives ni bagi tahu page yang paling jujur adalah berani buat, saya setuju. Ini adalah satu, uh, saya saya, saya bam lah Uh, dia punya pendapat ni. Lepas tu lagi uh, setakat tu itu dulu lah. Uh, itu dulu uh, the best phone price of the year bla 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 and so on. So ini beberapa komen yang saya nak kongsikan dengan anda Saya tak pastilah podcast ni dah jadi berapa minit Macam tak sampai juga 30 minit But still ok lah Apa-apa pun terima kasih kerana menonton Kalau ada anda ada, ada ada pendapat yang berbeza Saya open for discussion Anda boleh tulis dalam ruangan komen di bawah Terima kasih kerana menonton Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dadah boh Jumpa lagi